Vlog. Yan. Doon meron. Ha. Sunod ba ni? Sunod ba niyan? Sikan itu, sikan. Napsan? Ya wow. Awak kapas oi. Mana sikan ah?
nak keras. Nak keras, nak keras, nambil tih, nak keras. Ayo nambil lawan. Yes. Yan, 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 yan. Yan. Terus kata Yan. Ayo kak. Yan, Yan, Yan. Congrats. Wah, tak kau dah bisa saya kau nak disuruh tuh bolon. Apa rasa ni batu bertumpah tu baru tu. Tak kau nak teman. Nak tahu lain lagi tunggu aku. Nak pro tu suruh dia ke tu nak. Tadi kita kau nak. Tadi kita tu. Kau. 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 Yan, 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 yan. Peace.